Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Nur Zulaika binti Adam Musa. So pada hari ini saya akan membuat satu perkongsian amalan terbaik dalam Professional Learning Community PLC. Okay. sebelum saya membuat perkongsian saya, ingin saya tegaskan bahawa saya bukanlah pakar dalam bidang PLC tetapi saya akan cuba sedaya upaya untuk berkongsi amalan yang saya rasa boleh membantu sahabat-sahabat uh, sekalian untuk melaksanakan projek PLC. Okey, berdasarkan pengalaman yang uh, saya ada lah. Okey, uh, jadi sebelum saya pergi lebih detail, pertama sekali saya uh, ingin uh, memberitahu atau menekankan bahawa sebenarnya PLC itu yang kita kena ambil tahu PLC tu sangatlah berbeza dengan PIK, R&D ataupun inovasi sendiri. Okay, dari segi report, dari segi pelaksanaan dan lain-lain lah. Okay, apa itu PLC? PLC ni sebenarnya satu kumpulan guru yang committed dan berkolaborasi secara berterusan untuk tingkatkan kualiti guru tu sendiri dan kemenjadian pelajar. So kat sini kita tengok dia mestilah ada satu kumpulan guru dan mereka mestilah berkolaborasi dan meningkatkan kualiti guru dan kemenjadian lah. Maksudnya kita nak reflect diri kita sendiri kualiti sebagai seorang guru dan pada masa yang sama kita nak tengok uh, reflect diri kita tu menjadi tak pelajar kita berkesan tak apa yang kita laksanakan. Ha macam itulah PLC ni. Okey so apa matlamat PLC? Sama juga iaitu menambah baik pengajaran dan pembelajaran. So pengajaran dari segi pesyarah dan pembelajaran pelajar lah. Dan bukanlah sekadar memenuhi kehendak dokumentasi. Susahnya bila kita nak buat satu projek ni bila kita sekadar memenuhi kehendak dokumentasi. So dekat situ effort yang kita berikan pun dah tak cukup lah. Jadi susahlah kita nak hasilkan satu projek PLC yang bagus. Okay. So pertama sekali pastikan objektif PLC kita jelas terukur dan selaras dengan hasil pembelajaran pelajar lah. So, kita punya matlamat PLC ada tiga je. Tak kisah apa-apa mood sekalipun. Yang pertama untuk memastikan pembelajaran pelajar. Yang kedua kolaboratif. Dan yang ketiga mestilah fokus kepada pencapaian pelajar. Okay. So, proses pelaksanaan PLC uh, ada tiga iaitu the focus, improve and share. Bila kita cakap pada fokus, kita mesti fokus on student learning issues. So kita mesti comes out dengan masalah yang ada. Bukan kita yang create masalah tu, kita comes out dengan masalah itu. Maksudnya kalau kita dah ada kumpulan, apa masalah yang sering pelajar hadapi apa perkara-perkara yang uh, mereka hadapilah okey yang kedua improve teaching and learning practices jadi selepas kita dah fokus pada isu ataupun masalah-masalah yang ada kita kena fikir pula macam mana cara kita nak improve dari segi teaching and learning practices kita lah Nah, ha, itu yang perlu dibincangkan dan selepas dapat hasil dapatan itu kita perlu share. So kita share the best practices yang kita ada dengan refleksi. Maksudnya berjaya ke tidak, mencapai ke tidak benda tu. Okay. So um, mod-mod PLC ada banyak. Okay. Kalau kita tengok dekat sini saya ada bagi QR code uh, KIT PLC dari KPM lah. So ini tahun 2019 yang memang saya rujuk okay uh, so mod-mod PLC dalam buku ni ada banyak uh, tetapi uh, tak semua applicable untuk matriculasi sebenarnya sebab kebanyakan mod-mod uh, PLC yang ada dalam ni dia lebih kepada sekolah lebih kepada sekolah maksudnya dialog prestasi pun diorang boleh dapat uh, dikira sebagai PLC, uh, sharing biasa pun boleh kira sebagai PLC. Tapi untuk kita, uh, untuk kita biasanya ke konfi, mod-mod PLC yang dipertandingkan uh, adalah lesson study, uh, peer coaching, teacher sharing, video kritik lah. Empat uh, ni adalah the main uh, mod PLC yang dipertandingkan ke peringkat PLC, uh, peringkat konfi lah. Okay. So uh, nanti boleh tengoklah dalam QR code tu ada Uh, semua maksudnya ada uh, apakah guidelines dia macam mana kita nak mula PLC dari mana dan sebagainya. Okay. So pemilihan mod PLC pula adalah berdasarkan keperluan. Maksudnya bila kita dah ada satu permasalahan, kita dah ada satu perkara yang nak dibincangkan, kita kena tahu mod PLC yang kita perlulah. So untuk memilih mod PLC berdasarkan keperluan kita, kita kena tahu beza setiap mod PLC yang boleh digunakan. Contohnya lesson study. Lesson study ni kita belajar gunakan RPH ataupun RIPH uh, uh, lah rancangan pengajaran harian kita. Okey. So itu untuk tingkatkan PDP secara mendalam dalam kumpulan. Antara keempat-empat mode yang saya tunjukkan ni, lesson study uh, biasanya orang cakap the heart of PLC lah. Sebab dia adalah the main of PLC. Dia memang kompleks, dia memang lengkaplah kiranya. Studies of lesson study ni. Okay. Cuma masa yang diperlukan dalam lesson study adalah paling panjang lah nak dibandingkan dengan mod-mod lain. Okay. Jadi yang kedua adalah peer coaching iaitu bimbingan rakan sebaya. Okay. Yang ini untuk dapat maklum balas secara membina daripada rakan-rakan yang setara dengan kita, rakan sekerja lah. Okay. Yang ketiga, teaching sharing session. So teaching sharing session ni adalah untuk kongsi amalan terbaik yang kita amalkan ataupun mana-mana pesyarah yang amalkan dengan pesyarah lain. Okay. So maksudnya kita nak dapatkan feedback, kita nak dapatkan maklum balas dari pesyarah lain adakah amalan yang kita tengah gunakan selama ini bagus ataupun tidak. Okay. so itu biasanya kita kena bagi pendapat sesama, setiap pesyarah perlulah comes out dengan satu idea. Okay. So yang terakhir adalah video kritik. So video kritik adalah kajian video pengajaran guru di mana mod ni digunakan bila kita nak nilai keberkesanan gaya pengajaran sendiri. Ha, kita nak nilai balik. Kita nak tengok balik apa yang kita laksanakan dalam kelas bersama rakan-rakan kita. Okay. So ada empat mod berbeza dan kita mestilah pilih berdasarkan keperluan yang sesuai. Okay. So aa uh, saya takkan cover lah setiap satu mood ini kerana dia akan ambil masa yang sangat lama. Jadi, uh, saya akan cuba kekupaskan atau beri uh, sharing uh, untuk mod bio coaching yang mana uh, tahun lepas uh, dalam konfi 2024 saya telah melaksanakan projek PLC yang bernama The Big Spettle. Okey, uh, mod uh, PLC yang digunakan adalah peer coaching. Alhamdulillah, kumpulan kami telah uh, mendapat anugerah platinum untuk projek tersebut. Okey. So, dari segi pengalaman peer coaching, uh, peer coaching tu apa? Okey. So, peer coaching ni sebenarnya permuafakatan antara guru-guru dalam satu situasi yang kita tak menilai satu sama lain berdasarkan dialog reflektif dan kerjasama. So, kat sini kita sebenarnya Muafakat antara guru-guru Tapi at the same time kita tak menilai satu sama lain ha, Kita belajar bersama-sama lah Dia satu proses di mana guru-guru Fungsi kepakaran Bagi maklum balas uh, Sokongan dan bantuan Bertujuan meningkatkan pembelajaran Melalui permurnian Kemahiran kini Kemahiran pembelajaran baru Ataupun untuk selesaikan masalah yang timbul Dalam kelas. Itu adalah peer coaching So bila kita cakap peer dan coaching ni ha, Lebih kurang lah Peer adalah rakan sebaya, coaching adalah lebih kurang konsep mentoring. Okay. Jadi apa faedah menggunakan peer coaching ni? Okay, yang pertama kita akan menambah baik PDP pesyarah. Ha, maksudnya kita nak tahu selama ni apa yang kita laksanakan, apa yang kita buat tu adakah terbaik ataupun boleh dibaikkan lagi. Ada apa-apa komen daripada perkawan kawan ataupun uh, ahli kumpulan. Dia akan tingkatkan kerjasama dalam PDP dan pemuafakatan pesyarah. Ha, yang ini biasanya dalam apa-apa konsep PLC pun memang adalah yang ini memang faedah buat PLC lah. Okay. Yang ketiga, memberi maklum balas tanpa menilai. Ha, yang ini adalah the main thing dalam peer Dekat sini yang kita perlu highlight iaitu memberi maklum balas tanpa menilai. Okay. Yang keempat, memerhati dan belajar kaedah pengajaran yang berbeza. Dan yang kelima, memberi masa kepada refleksi kendiri dan penambahbaikan pesyarah. Kejap lagi, uh, saya akan uh, explain lebih detail lah untuk setiap uh, beberapa lah uh, faedah peer coaching ni bila kita dah apply dalam projek kita. Okay. So dari segi pelaksanaan, okay, so macam mana kita nak mula? So apa-apa projek sekalipun, of course kita kena ada satu pasukan PLC yang sesuai. Bila kata satu pasukan PLC yang sesuai ini, Uh, mestilah mempunyai permasalahan yang sama. Uh, Sebolehnya permasalahan yang sama. Kita nak solve the same issue. Kalau kita cakap permasalahan yang sama, tidaklah semestinya dari subjek yang sama. Boleh je rentas subjek. Tapi isu yang diketengahkan itu mestilah sama. Pasukan PLC yang sesuai, sebolehnya kita tak kekallah grup yang sama setiap tahun Supaya kita belajar benda baru dan sharing yang berlaku itu lebih berkualiti lah Kita cakap kita tak sharing in the same circle sahaja So sangatlah digalakkan untuk kita keep sharing with other person ataupun other group also. So bukan stick with the same group lah untuk setiap tahun okay. So yang kedua, kita kena ada satu fokus dan isu PDP yang jelas lah seperti saya katakan tadi mestilah dalam fokus atau isu PDP kita jelas bukan yang kita buat-buat atau kita baru nak create just for documentation yang ketiga selepas kita ada rapat uh, isu atau permasalahan uh, barulah kita memilih mode yang sesuai untuk diapply Okay, yang keempat mestilah ada perancangan yang baik maksudnya kita nak uh, solve the issue kita nak apa kita nak guna, uh, kita nak mula bila uh, bila kita nak melaksanakan apa uh, Uh, intervensi tersebut dan semuanya lah ha, Siapa yang bertanggungjawab ini Bila ada pasukan PLC yang sesuai Kita kena faham yang semua mesti involved Dan semua mesti tahu tugas masing-masing lah okay. Kemudian intervensi yang praktikal dan ber, berskala Intervensi yang dilakukan tu mestilah praktikal. Jadi bila kita nak laksanakan benda tu Mestilah diperhatikan oleh pesyarah-pesyarah lain okay. Yang ni berbeza mengikut mode atau model peer coaching Okey yang keempat kaedah pengumpulan data. Kaedah pengumpulan data ni boleh jadi berbeza. Dia tak sama macam lesson study yang kita perlu gunakan RPH. Okey dia tak sama. So uh, untuk kaedah pengumpulan data ni dia lebih kepada refleksi pensyarah-pensyarah atau ahli kumpulan lah tentang pengajaran atau sharing yang kita lakukan. Okey. So template dan panduan penulisan laporan kita kena tengok lah. Kita kena tengok rubrik untuk hasilkan report yang sangat bagus. Dokumentasi mestilah uh, visual yang jelas. Uh, mudah untuk difahamkan oleh juri. Dan perancangan perkongsian. Perancangan perkongsian ni benda yang sangat penting dalam PLC. Sebab markah dia agak besar. Okay, ini dari segi pelaksanaan secara briefly. Okay, so kita tengok yang pertama. Kita kena ada objektif. So objektif macam kita dah cakap fokus PLC ni ada tiga benda tadi. Yang pertama pencapaian pelajar. So tak kisahlah nak cajuk ke nak apa ke mesti kaitkan dengan pencapaian pelajar. Penambahbaikan pengajaran dan pembelajaran kita sebagai pesyarah dan mesti ada amalan kolaborasi sesama pesyarah. Dan objektif ni tak perlu banyak-banyak sangat. Ha, sebab kita kena ingat yang setiap objektif yang kita utarakan, kita kena capai. Ha, kita kena klarifikasi, uh, apa, klas, uh, clarify kan dekat mana kita capai setiap satu objektif. Jadi yang penting adalah untuk kita capai objektif tersebut bukan banyak mana objektif lah. Okay. Pergi kepada mod uh, peer coaching. Dalam mod peer coaching ni berbeza lah dengan mod-mod lain sebab dalam mod peer coaching ni sendiri ada pecahan kepada tiga model. Okay. So yang pertama model seorang guru mengajar manakala coach dan guru lain memerhati. Yang kedua model dua adalah coach mengajar manakala guru lain memerhati. Dan model yang ketiga adalah coach mengajar bersama-sama guru lain. Jadi pada tahun lepas untuk uh, projek PLC saya The Big Spatter kami telah menggunakan model dua. Ha, jadi model dua ni coach mengajar manakala guru lain memerhati lah. Ha, so macam mana coach mengajar guru lain memerhati ni? Haa uh, dia berbeza dengan yang model satu dengan model tiga. Kalau tengok model satu bukan kursi yang mengajar, guru lain yang mengajar. Tapi persamaan semua model ini adalah mesti ada refleksi, mesti ada maklum balas, mesti ada penilaianlah untuk setiap pelaksanaan pengajaran yang kita laksanakan. Okey. Okey. So dari segi pembentukan kumpulan, yang pertama mestilah relevannya kenapa kita buat pembentukan kumpulan itulah. Okey. Uh, dari segi pengalaman pengajar, kepakaran dan relevan siapa yang kita pilih sebagai coach So antara soalan yang saya uh, ditanyalah pada konfi tahun lepas adalah Uh, relevannya pemilihan coach sebab antara kami kami berlima okey so ada seorang uh, grade 41 saya sendiri ada dua orang 44 uh, dua orang uh, seorang 44 seorang 48 dan dua orang 54 jadi bila ada banyak grade begitu soalan yang ditanya adalah apa relevan pemilihan coach sedangkan saya paling mudalah. ha uh, jadi pendeknya uh, simple je lah sebenarnya kita mesti ada jawapan yang relevanlah kenapa kita pilih uh, uh, coach tersebut apa relevan kita bentuk kumpulan dari pelbagai grade? Ha, contoh jawapan yang saya berikan relevan saya bentuk kumpulan daripada pelbagai grade ini sebab saya nak pendapat dan dari semua uh, macam pelbagai jenis uh, seniority of pensyarah lah ha, dan masih-masih ada kepakaran sendiri. Saya percaya kalau yang muda-muda ni lebih kepada suka nak inovasi dalam PDP. Yang senior ni lagi banyak pengalaman. Ha, lagi banyak pengalaman dari segi mengajar relevance ke tak buat sesuatu benda tu saya percaya sini lebih banyak. Sebab tu daripada awal tadi saya kata dalam pembentukan kumpulan tu adalah lebih bagus bila kita ada perubahan lah kumpulan dari tahun ke tahun tu bukan setiap pada kumpulan yang sama. Supaya sharing tu dapatlah pergi kepada orang lain kan. Okay, so bila kita buat report sekali, hmm, report pun kita kena include lah contohnya uh, berapa lama pengalaman mengajar, apa kepakaran setiap seorang dalam grup kita. Uh, so coach, kalau coach apa kepakaran dia, kenapa dia dipilih uh, sebagai coach lah. So sebenarnya coach ni peranan dia, uh, apa peranan dia, dia boleh menjadi pakar rujuk. Uh, dari segi apa lah, ya, depends on our project lah. Kalau kita kata dia yang melaksanakan uh, inovasi itu ataupun sharing itu, dia lah menjadi pakar ujuk untuk benda tu. Atau uh, dari segi PLC atau apa-apa sahaja. Dia juga dikira sebagai mentor. Okay. Mestilah seorang yang boleh bekerjasama. Uh, menyokong apa yang coach laksanakan. Dan sentiasa berdisiplin lah. Okay. So, apa beza coach dan juga mentor? Okay. Beza coach dan juga mentor ni. Err... Uh, coach ni dia lebih uh, relevan dalam jangka masa yang pendek dan formal manakala mentor biasanya uh, jangka masa panjang dan tidak formal lah okey coach dia terstruktur berorientasikan matlamat dan hasil tapi mentor dia lebih santai berdasarkan hubungan dan pengalaman. Okey, kalau coach fokus kepada pencapaian, tapi mentor fokus dia adalah kepada perkembangan. okey. Jadi cakap fokus kepada pencapaian itu kita dalam melaksanakan masa yang pendek kita nak fokus kepada pencapaian pelajar kita. Uh, itu yang dimasukkan kat sini. Okey, coach juga memberi maklum balas segera dan membimbing proses. Uh, itu yang kita laksanakan. Lepas habis proses pemerhatian kita dalam kelas, kita terus dapatkan maklum balas daripada semua yang memerhatilah kat situ. Bezalah dengan mentor mentor yang uh, mengambil masa yang panjang, dia boleh nak berkongsi pengalaman dan lain-lain. Okay. So coach meningkatkan kemahiran spesifik dan prestasi kerja, manakala mentor dia dari segi pembangunan profesional dan jangka masa panjang dan keseluruhan. So proses peer coaching ni ada tiga uh, langkah ataupun prosesnya ada tiga langkah. Ha, mesti ada tiga. Tak kisah apa-apa mood sekalipun. Cuma setiap model tu, tiga langkah dia tu berbezalah dari segi macam mana kita nak deliver the report sebenarnya. Okay. So yang pertama, pra-konferensi. Yang kedua, pemerhatian. Dan yang ketiga, pasca-konferensi. So tiga-tiga model tadi wajib ada ketiga-tiga benda ni. Okay. So bila pra-conference ni samalah macam projek-projek lain R&D ke apa. bila ke pra-conference ni uh, yang pertama kita kena topik. Apa matlamat kita? Apa yang hendak saya lihat? Dan macam mana cara saya nak kumpul data? Yang tu biasa lah tu kan? Dah cakap lah tadi. Dari segi perhatian ni. Okay. Dari segi perhatian ni kita yang akan strukturkan pemerhatian. Uh. So biasanya yang menstrukturkan pemerhatian adalah coach lah. Yang macam saya buat uh, sebagai coach, saya akan menstrukturkan apa yang perlu dinilai oleh ahli-ahli lain depends on the model. Kalau model satu yang mengajar tu uh, guru lain bukan coach, so coach dan guru-guru lain boleh menilai lah apa yang berlaku dalam kelas tersebut. Jadi untuk merekod pemerhatian ni pun dia ada borang peer coaching. Sebenarnya peer coaching atau apa-apa mood PLC ni, dia ada borang-borang dia. Borang peer coaching, borang macam-macam borang lah. Okay, dia ikut model yang saya rasa JKPLC ada code Setiap college ada JKPLC, ada borang-borang tersebut Tak adalah necessary untuk kita include the borang Tapi itu boleh jadi salah satu cara kita kutip data Atau documentation kita yang sangat bagus lah Contohnya untuk rekod pemerhatian kita dalam kelas Waktu sebab pemerhatian, kita boleh guna borang peer coaching Borang peer coaching ni tak selesai, borang peer coaching ni tiga Tapi dalam borang peer coaching tiga, soalan yang dia tanya tu adalah very general So sebagai coach ataupun uh, sebagai ahli kumpulan PLC kita boleh uh, revise balik soalan apa kita nak tengok sebab kita nak tanya tu based on projek kita. Uh, kita nak nilai adakah coach mengajar bagus, adakah relevance kita gunakan benda tu. So kita kena edit semula, kita kena buat baliklah borang tu. Relevance kepada projek kita sepanjang proses pelaksanaan PDP tadi Menggunakan teknik atau kaedah yang kita sharing tu okay. Lepas habis uh, pemerhatian tu kita akan pergi kepada pasca konferensi Lepas pasca konferensi ni uh, pentingnya borang-borang tadi Sebab kita akan check apa yang kita dapat belajar daripada uh, pengajaran rakan kita tadi apa hasil dapatan kita berdasarkan pemerhatian? Apa rumusan dari pelaksanaan ini? Okey, so benda-benda itulah yang akan membentuk. Okey, maklum balas kita belajar apa? Dan silapnya saya pernah masuk PLC peer coaching juga 2 tahun lepas 2023, konpi 2023. Uh, nak cakapnya uh, projek kami masih buat peer coaching, uh, model dua juga sama je. Cuma habis je present, uh, rakan saya present, uh, terus je dicakap Uh, ni bukan PLC, ini patut masuk bakul inovasi. So tak sempat pun tanya question and answer, tak sempat apa-apa. Kenapa benda tu berlaku adalah apabila cara kita deliver the project, cara kita deliver the report, okay saya rasa lebih kepada pembentangan lah kot. Okay. Uh, menunjukkan lebih fokus kepada kita punya produk tadi. Kita punya teknik kajak, kita punya inovasi, kita punya itulah projek itu. Sebenarnya PLC ni kalau kita fokus lebih-lebih kepada benda tu tanpa highlightkan kolaborasi sesama pesyarah itu silapnya especially peer coaching lah. Sebab kita sedia maklum peer coaching ni nak tengok kolaborasi. So bila kita explain dalam report wajiblah kita tekankan tentang kolaborasi lebih dari segalanya. Ha, dan dia kolaborasi ni lebih kepada kita belajar apa pendapat kita tentang pengajaran, apa kita boleh improve sebagai pesyarah dan sebagainya. Bukannya kita nak tekankan sangat-sangat tentang projek, contoh tentang projek saya, The Big Spatter. Saya rasa sangat sikitlah saya kenalkan waktu uh, pementangan itu tentang apa itu uh, saya punya projek lah, The Big Spatter itu sendiri. Yang lain saya fokus tentang uh, macam mana proses PLC itu berlaku sebab itu apa yang juri PLC biasanya nak tengok. Uh, betul ke kita faham PLC ni apa? Ke kita ni buat satu inovasi untuk masuk dalam bakul di PLC uh, macam tu. So pentinglah. Proses-proses uh, itu sangat penting dan apa kita highlightkan tu sangat penting. Okay. Uh, seterusnya, uh, dari segi laporan. So lepas dah habis pelaksanaan, laporan ni benda yang Uh, kita tahulah markah yang sangat banyak. So, cara nak buat laporan yang bagus adalah study lah. Uh, kalau macam saya sendiri saya akan study banyak. E-proceeding, E-proceeding tu sangat membantu. Walaupun kita akan tengok E-proceeding setiap tahun ni tak sama tau. Dia macam uh, tahun ni juri terima ni, tahun tu juri Dia tak ada pun kata kena macam ni, macam ni, macam ni. Tak ada. Dia berubah. Macam saya sendiri waktu kon P3 saya tak jumpa apa-apa peer coaching menang pertandingan. Jadi benda tu agak sukar untuk saya rujuk mana-mana uh, report untuk hasilkan Uh, report uh, peer coaching dalam kompi 4 ni. Jadi lebih kepada nak cakap yang mana relevance lah. Kita nak susun tu yang mana relevance. Yang penting kita ikut dia punya uh, parts iaitu pengenalan, konsep fokus, konsep penambahbaikan, konsep perkongsian dan rumusan lah. Dan untuk buat semua ni ikut je rubrik. Kita kena pastikan semua yang ada dalam rubrik ada dalam report kita. Uh, so insya Allah complete lah report tu. So kat sini ada e-procedure PLC Kompi 4 ada uh, report saya tentang peer coaching lah. Boleh dijadikan rujukan orang yang tahu membantu. Okey. Uh, dan saya ada juga include sekat uh, dekat dalam e-procedure tak ada tapi sebenarnya saya ada include kan uh, sebagai lampiran lah yang borang peer coaching yang saya katakan tu sebagai borang pemerhatian. Okey. Dan yang terakhir pementangan. Okay. So walaupun ada orang kata pementangan ni bukanlah satu benda yang penting. Report is the main thing. bagi saya pementangan ni sangat-sangat oh, penting. Sebab waktu pementangan ni lah kita nak tunjuk kat juri. yang kita sangat faham apa yang kita laksanakan. Bukan sekadar on the paper. Okay. So bila nak mula kita, kita kena ada hook lah yang kita faham sangat projek tu. Yang kedua, bila kita cerita, kita kena cerita flow dia mesti mantap dan jelas tak payah terlalu banyak uh, cabang-cabang. Okay. Yang penting kita jelas dan flow dia tepatlah. lah. Uh, dari segi fokus, intermersi, impak, refleksi dan perkongsian tadi tu satu flow yang nice, uh, macam teratur sahaja Dan mestilah jawab soalan uh, juri dengan yakin uh. Macam saya cakap tadi, uh, dua uh, dua soalan ni saya uh, dapat lah uh, Saya kongsi sikit lah tadi relevan pemilihan coach Yang kedua rele relevannya pemilihan mode uh, peer coaching Kenapa saya pilih model 2 bukan model 3 uh. So kalau macam saya sendiri, kenapa saya pilih model 2 uh, Model 2 adalah coach mengajar uh, pesara lain uh, memerhati Uh, saya pilih model tu sebab big battle tu adalah uh, inovasi saya Jadi adalah lebih mudah dan ambil masa lebih singkat bila saya sendiri yang melaksanakan dalam kelas uh, Itulah jawapan saya waktu tu uh, Ada lagi kot uh, tak berapa nak ingat lah kan uh, Tapi uh, ni antara soalan lah Jadi apa-apa pun bila jawab soalan tu dengan yakin, tenang lah, tenang, yakin uh, Dan tunjukkan yang kita betul-betul faham uh, InsyaAllah benda tu akan jadi lebih mudah, okey Uh, so, saya rasa itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. Uh, nak cover semua memang tak sempat saya rasa dengan masa yang diperlukan. Saya harap perkongsian hari ini dapat membantu sedikit sebanyak syarah-syarah Kolej Matriculasi Labuan terutamanya uh, untuk uh, melaksanakan PLC dengan lebih bagus. Uh, walaupun saya saya berkongsi sedikit saja, saya harap dapat membantulah rakan-rakan. Sekian, terima kasih.